Suasana di Stadium Mujahidin. Tidak kuduga. Stadium Mujahidin. Suasana meriah dengan makan-makan, bakar-bakar. Kemeriahan di Stadium Mujahidin. Ini kambing bakar. Api dah kambing, api dah. Ni dah ada dah. Oh, ni je saya tinggal. Ini bagian tiket mahal. Tiket mahal. Piala Malaysia Terengganu Selangor di Stadium Mujahidin.
Rasanya meriah. Rasanya meriah di Stadium Mujahidin. Azam, membantu, dia sembuh di Azam, dia keras sebagai kanan.